asas suksesan yang telah dijalankan oleh pihak polis. Pihak polis telah berjaya mengenal pasti dua kes pecah kedai di sekitar Sungai Pelong, tiga pecah sekolah di sekitar daerah Sungai Buloh. Yang mana MO kumpulan ini bergerak aktif bermula Januari 2021 sehinggalah mereka ini tertangkap. Kumpulan ini mensasarkan bengkel motosikal, bengkel kereta dan juga sekolah. Kumpulan ini akan menjual barang-barang yang dicuri melalui kenalan-kenalan rapatlah. Dan beliau ada juga barang-barang yang mereka guna sendirilah. Hasil barangan curi yang telah dijual akan diagihkan sama rata lah untuk kumpulan tersebut. Okey, untuk rekod jenayah, B1 ni mempunyai dua rekod jenayah lampau melibatkan pecah rumah, dua rekod berkaitan dadah dan satu rekod masih dikendaki oleh pihak polis atas kesalahan dadah. Suspek yang kedua, satu lelaki Melayu mempunyai dua rekod jenayah lampau melibatkan kesalahan jenayah. Suspek yang ketiga, satu lelaki Melayu mempunyai dua rekod jenayah lampau melibatkan kesalahan jenayah dan satu rekod berkaitan dengan dadah. Manakala manakala suspek keempat dan juga kelima tidak mempunyai rekod jenayah. Kesemua suspek masih ditahan riman dan pihak polis juga menyeru kepada orang awam yang mempunyai sebarang maklumat berkaitan dengan kejadian-kejadian jenayah yang berlaku, mohon untuk disalurkan kepada kami bagi membantu membenteras kejadian jenayah di daerah Sungai Buloh.